Baik, kita mulakan surah Fussilat mulai daripada ayat 37. Ayat 37 mula dengan wa min ayatihi. Baik, kita teruskan. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Wa min ayatihi, dan di antara tanda-tandanya. Dan di antara tanda-tandanya, al-lail ialah malam, wan nahar dan siang. Wasyamsu dan matahari, wal qamar dan bulan. La tasjudu, jangan kamu sujud. Lisyamsi, kepada matahari. Wala, dan tidak. Lil qamar, kepada bulan. Wasjudu, dan sujudlah olehmu. Lillah, kepada Allah. Allazi, yang khalaqahunna, telah menciptakan ia akan mereka. Telah menciptakan ia akan mereka. Bracket sekaliannya. In kuntum, jika adalah kamu. Iyahu, akannya. Tak budun, kamu sembah. Ayat 38. Fa'in, maka jika. Istakbaru, telah sombong mereka. Falladzina, maka orang-orang yang. Inda, di sisi. Rabbihim, Rabbika, Tuhan engkau. Yusabbihuna, mereka bertasbih. Lahu, kepadanya. Billail, di waktu malam. Wan nahar, dan siang. Wahum, walhal mereka. La yas'amun, tidak mereka jemu. La yas'amun, tidak mereka jemu. Baik, semak semula ayat yang ke-37 dari surah Fussilat ini. Wa min ayatihi, dan di antara ayat-ayatnya, iaitu tanda-tandanya, al-lail wan nahar, ya, malam dan siang. Jadi ayat ni kena tengok kedudukan mana tempatnya, ya. Kalau ayat di sini dengan makna tanda, ya, sebab nak menunjukkan malam dan siang, ya. Kalau ayat, kadang ayat til kitab, itu mana ayat-ayat kitab, itu ayat-ayat Quran, ya.
Jadi tengok pada kedudukan susuk, ya, bahasa dia. Terkadang makna tanda, terkadang makna, ya, ayat, dan terkadang makna mukjizat. Ya. Kalau kepada Rasul, biasanya Allah berikan dia mukjizat. Ya. Baik, di antara tanda-tanda kebesaran Allah Ta'ala ialah adanya malam dan siang. Ya, sesuatu yang kita tidak boleh nafikan. Ya, ada siang dan ada malam. Begitu juga wasyamsu wal qamar. Dan juga Allah jadikan ada matahari yang menyinari pada siang hari. Dan ada bulan, ya, yang mengambang pada malam hari. Ya, itu dah nampak tanda-tanda kebesaran Allah Ta'ala. Bukan ciptaan berhala. Bukan ciptaan Tuhan-Tuhan yang mereka anggap selain daripada Allah. Selain daripada Allah, semuanya adalah makhluk. Oleh itu, la tasjudu lisyamsi wala lil qamar. Dan la tasjudu, jangan kamu sujud lisyamsi, kepada matahari, wala lil qamar, dan ya, tidak boleh juga sujud kepada qamar, iaitu bulan. Ya. Wasjudu lillah, dan sujudlah olehmu lillah, kepada Allah. Allazi khalaqahunna, yang telah menciptakan ia akan mereka, iaitu akan sekalian itu. In kuntum iyyahu ta'budun, jika adalah kamu, akannya kamu sembah. Mana sembahlah yang menciptakan siapa, iaitu Allah. Jangan sembah, ya, ciptaannya. Ya, matahari dan bulan itu adalah ciptaan dan makhluk Allah. Tak perlu nak disembah. Yang disembah yang menciptakannya. Sebab itu di bumi ini, ya, ada manusia yang menyembah, ya, matahari. Ya, dulu zaman, ya, Nabi Sulaiman, ya, iaitu golongan Balkis, ya, zaman Nabi Sulaiman lah. Ya, Balkis dan rakyatnya masa itu, dia menyembah matahari. Jadi matahari itu memberikan kekuasaan kepada bumi. Dia sembah matahari. Tapi yang menyembah bulan, ya, kita tak tahu bangsa mana menyembah bulan. Ya. Tapi matahari memang ada. Sampai sekarang pun, ya, kata Jepun pun katanya adalah menyembah matahari. Ya, jadi, ya, ada makhluk yang menyembah matahari atau bertuhankan matahari. Ya, kita jangan demikian. Itu makhluk Allah. Yang kita nak sembah ialah Allah. Ya. Fa'in istakbaru, maka jika telah sombong mereka. Mana sombong daripada sujud kepada Allah dan mengesakan Allah. Itu sombong namanya. Kalau orang datang nak sujud kepada Allah, artinya dia dah sombong kepada Allah. Ya, apalagi dia tak mengesakan Allah. Itu dah dikatakan istakbaru. Ya. Fallazina inda rabbihim, maka orang-orang yang di sisi Tuhan mereka. Ini kena letak bracket malaikat. Ya. Nanti tak tahu orang-orang di sini, yang dimasukkan ialah malaikat. Ya, maka orang-orang yang di sisi Tuhan mereka, iaitu malaikat, yusabbihuna lahu, mereka bertasbih kepadanya, kepada Allah, billail wan nahar, di waktu malam dan siang, wahum la yas'amun, dan mereka tidak mereka jemu. Malaikat sendiri, ya, dia tidak jemu-jemu, ya, bertasbih waktu malam dan siang. Dan kita perlu faham, tasbih artinya mensucikan. Mensucikan Allah, kita tidak menganggap Allah itu ada sekutu. Ya, tidak menganggap Allah itu ada anak. Ya, Allah itu tetap esa. Jadi seseorang yang mensucikan Allah, baik pagi, siang ataupun malam, artinya dia mengesakan Allah SWT sepanjang siang dan malam. Ada tasbih berupa ucapan subhanallah. Itu ucapan, ya. Tak terus menerus kita perlu mengucapkan subhanallah. Tetapi, ya, dalam segi perbuatan, ya, mestilah yang paling utama kita tidak mempersekutukannya.
Kita sucikan Allah sebenar-benar kesuciannya. Allah Esa, Allah tidak ada sekutu, Allah tidak ada anak. Ya, Allah tempat meminta. Itulah tanda kesucian. Ya, kita mensucikan Allah baik siang ataupun malam. Malaikat dia tidak jemu-jemu. Ya, baik siang ataupun malam. Dia tetap mengesakan Allah. Jadi ya, itu diantaranya ya, tasbih itu ada ucapan. Ya, di antara tasbih itu ada perbuatan kita. Jadi perbuatan tu lebih diutamakan ya, daripada ucapan. Kadang orang ucap saja, ya, tapi hakikatnya perbuatannya dia tidak esakan Allah. Dia tidak ya, sucikan Allah. Ya, hanya dia subhanallah subhanallah, tapi masih juga pergi makam-makam, pergi kubu-kubu, pergi keramat-keramat. Perbuatannya tidak mengesakan Allah sedikit pun. Ya. Itu tidak ada artinya. Ya. Ini ya, diterangkan dalam ujung tu ada tanda macam masjid. Itu menunjukkan ada sajadah di situ. Jadi sajadah di sini kalau kita tadarus seorang-seorang sampai tanda masjid tu, itu makna kita kena sujud. Ya, sujud sajadah, sujud apa? Tilawah. Ketika kita tadarus seorang-seorang sampai situ kita alihkan ya, kita punya Al-Quran, kita pun sujudlah. Sujud itu namanya sujud tilawah. Tilawah makna bacaan. Tapi kalau kita baca ia dalam solat sampai ayat yang macam ni, kita pun terus sujud. Tinggalkan rukuk, terus sujud. Ya. Rukuk itu dikatakan sujud sajadah. Ya. Kemudian sujud, bangun balik, sambung surah. Ya. Dah sambung surah, baru rukuk, sujud. Ya. Macam biasa yang dilakukan pada pagi Jumaat di masjid-masjid. Macam itulah. Ya, jadi bukan mesti surah sajadah. Surah lain-lain pun ada yang menunjukkan ada ayat sajadah. Ya. Hanya bezanya kalau sajadah dalam solat, ya, kalau tilawah di luar solat. Itu saja bezanya. Ya. Dinamakan sujud tilawah. Baik ya, kita teruskan lagi ayat 39. Wamin ayatihi, wamin dan di antara ayatihi tanda-tandanya. Dan di antaranya tanda-tandanya, annaka, bahawasanya engkau. Baik, terkadang kita jumpa inna, terkadang jumpa anna. Ya, macam mana kedudukan dalam ayat? Ya, ada inna, ada anna. Kalau inna di awal ayat. Ya, kalau anna di tengah ayat. Itu bezanya. Ya, macam ni di tengah ayat, wa min ayatihi annaka. Jadi anna. Kalau di awal ayat dia tak guna anna. Innallaha, contohnya. Macam tu. Inna, ya. Baik, teruskan annaka, bahawasanya engkau. Tara, engkau lihat. Al-ardo, akan bumi. Khosyi'atan, diam. Diam, ya. Bracket tandus. Dalam bracket tandus. Faiza, maka apabila anzalna, telah kami turunkan, alaiha, atasnya, al-ma'a, akan air, ihtazat, telah bergerak-gerak ia. Warobat, dan telah tumbuh ia.
Innal lazina, bahwasanya orang-orang yang bahwasanya Tuhan yang, innal lazi saja, bahwasanya Tuhan yang. Kenapa di sini inna? Kata inna di awal ayat. Ya, ini di tengah ayat. Kena faham. Rangkapan tu, ya, dia bukan kira tengah ayat di sini. Ini kira awal perkataan, ya. Jadi contohnya warobat ada tanda jim, kecil jim tu. Itu mana harus kita berhenti kat situ. Jim tu jaiz. Maknanya jaiz ni harus berhenti situ. Jadi inna ni satu rangkapan. Rangkapan baru. Bila rangkapan baru, tidak boleh gunakan anna, gunakan inna. Ya. Kalau di tengah-tengah, tu tak boleh gunakan inna, gunakan anna macam tadi. Tapi macam ini, dia mula rangkapan baru, dia mula dengan balik inna. Ya, okey. Innal ladzi, ya, bahwasanya Tuhan yang ahya telah menghidupkan ia akannya. Telah menghidupkan ia akannya. La muhyi, sungguh yang menghidupkan. Al-mauta, akan orang yang mati. Innahu, itu dah rangkapan lain pula. Sebab itu guna inna juga, ya. Innahu, sesungguhnya ia. Ala, atas, kulli syai'in, tiap-tiap sesuatu, qadir, amat berkuasa. Baik, kenapa inna yang akhir tu innahu ala kulli syai'in qadir, innahu tu inna diterjemah sesungguhnya. Yang tadi, yang tengah tadi innallazi ahyaha sebelumnya. Innallazi ahyaha, inna di sini kenapa? Bahawasanya yang innahu ala kulli, ya, sesungguhnya. Ini inna yang sebelumnya ni sebab diselangi oleh lam. Lam mana? Lam muhyi. Lam muhyi. Lam muhyi tu lam tu makna sungguh. Sungguh yang menghidupkan. Jadi bila diselangi oleh lam, inna, kita kena tukar makna bahawasanya. Kalau tak ada lam tu, balik asal sesungguhnya. Sebab itu yang ayat akhir tu diterjemahkan sesungguhnya. Sebab tak ada lam di tengah-tengahnya. Ya. Baik, semak semula. Wa min ayatihi, dan di antara tanda-tandanya, tanda-tanda kekuasaan Allah Ta'ala ini, annaka tarol arda khasyiatan. Bahawasanya engkau lihat akan bumi diam ataupun, ya, dikatakan tandus. Engkau lihat bumi tandus, kering, ya, merekah sana sini. Faiza anzalna 'alaihal ma'a, maka apabila telah kami turunkan atasnya akan air. Air ini air hujan, ya. Bila turun air hujan, tazzat, ya, telah bergerak-gerak ia, warabat, dan telah tumbuh ia, ya, ataupun ia kembang pun boleh. Warabat dan telah kembang ia pun boleh. Maknanya bumi tadi yang tadinya kering kontang, tandus, bila diturunkan hujan, bumi ini seolah-olah tanah tadi bergerak dan berkembang. Ia menumbuhkan tumbuh-tumbuhan yang tak tahu datang daripada mana. Tiba-tiba menghijau, ya. Macam kita tengok di Arab Saudi. Arab Saudi kan jarang hujan, ya. Jadi tandus. Di situ mereka dapat lihat apa? Tafsiran ini.
Jadi dia punya tanah tu tandus padang pasir. Ya. Tapi bila turun hujan, tumbuh rumput. Ya, berbagai-bagai rumput tumbuh menghijau macam sawah padi. Ya. Kita pandang hijau macam sawah padi. Dan orang-orang Arab ni, ya, dia tak pernah merasai macam tu. Sebab kadang setahun sekali macam itulah dia dapat rasa. Ya. Jadi mereka berkelah atas rumput tu. Ya, datang bawa dia punya terak-terak dia ke situ macam seolah kita berkelah tepi pantai. Tapi dia berkelah atas rumput je. Ya, ramai-ramai anak beranak bawa makanan itu ni bentang kain ya, atas rumput tu dia berkelah kat situ kat tengah padang tu. Dia kagum, seronok tengok keadaan hijau tu. Ya. Jadi selama ni dia tengok padang pasir gersang macam tu kan. Tapi dia tidak berkekalan. Ya. Nanti sampai ketika dia dah kering balik, habis mati semua. Waktu itulah waktu menghijau tu mereka datang. Macam kita pergi berkelah tepi pantai, macam itulah. Dia orang. Ya. Kita tak heran kan, sana sini pun rumput, tak heran pun. Sebab kita tempat yang tengkujuh, ya, tempat turun hujan. Ya. Jadi di sini persoalannya, ya, Allah nak terangkan, innallazi ahyaha la muhyil mauta. Bahawasanya Tuhan yang telah menghidupkan ia akannya, macam mana bumi yang mati dihujani tumbuhlah tumbuh-tumbuhan, ya. Macam itulah kata Allah, Allah menghidupkan muhyil mauta, ya, yang menghidupkan orang yang mati. Jadi orang yang mati, ya, daripada dulu sampai akhir dunia, ya, Allah akan bangkitkan semula. Macam itulah keadaan perbandingan. Macam mana bumi yang gersang, ya, kering kontang dan dihujani tumbuh-tumbuhan. Macam itulah besok, ya, orang yang mati semua bangun semula. Bila ada seruan yang kedua ataupun dikatakan sangkakala. Bila berlaku sangkakala yang kedua, tiupan, ya, tiupan sangkakala yang kedua, semuanya bangun. Ya, untuk menghadap apa? Dia untuk pergi ke mahkamah Allah Ta'ala. Innahu ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya dia iaitu Allah atas tiap-tiap sesuatu amat berkuasa. Begitulah kekuasaan Allah Ta'ala. Ya. Sebab makhluk, akhir zaman, makhluk ni semua mati. Ya, mati. Ya, tak tahu berapa lamanya, ya, terdiam, ya, kosong bumi ni. Ya. Tiba-tiba kita sudah bangun, kita sudah berada di satu bumi yang lain. Ya, bumi tak seperti bumi yang kita pijak ini. Bumi yang kita pijak masa itu rata, serata-ratanya, tidak ada lekuk-lekak lagi sebagaimana tersebut dalam Quran. Ya. Baik, kita sambung lagi ayat yang ke-40. Innal lazina. Sesungguhnya orang-orang yang yulhiduna, mereka menentang. Mereka menentang. Fi ayatina, pada ayat-ayat kami. La yahfuna, tidak mereka tersembunyi. Tidak mereka tersembunyi. Alaina, atas kami. Afaman, maka apakah orang yang
Yulqa, ia dilemparkan. Finar, dalam neraka. Khairun, lebih baik. Am, atau man, orang yang. Ya'ti, ia datang. Aminan, dengan aman. Yaumal kiamah, pada hari kiamat. Ikmalu, beramallah olehmu. Ma syi'tum, apa yang telah kamu kendaki. Ma tu apa yang, syi'tum, telah kamu kendaki. Innahu, sesungguhnya dia. Bima, dengan apa yang. Tak maluna, kamu kerjakan. Basir, amat melihat. Saya masuk mula ya, ayat yang ke-40. Innal ladzina yulhiduna fi ayatina. Sesungguhnya orang-orang yang mereka menentang, atau bahasa lain mereka mengingkari pun boleh, pada ayat-ayat kami. Ayat-ayat Allah ialah Quran. Ya, mereka ingkari, mereka tentang, mereka dustakan. Itulah yang dimaksudkan. Ya. Mereka mengingkari ayat-ayat Allah. Ya, macam sekarang ni mereka bakar Al-Quran sesuka hati mereka. Mereka benci dengan Quran. Mereka bakar Quran. Ditunjukkan kebencian. Zaman Nabi dulu, nak bakar Quran tak ada kitabnya. Sebab zaman Nabi semua hafalan. Ya, tak ada kitab macam kita sekarang ni. Ya, kita beruntung sekarang. Ya, sebab kita tak payah nak menulis. Al-Quran dah banyak dicetak. Ya. Kalau rusak satu, kita beli baru lagi. Ya, jadi banyak. Dulu ya, nak dibakar tak boleh. Kalau geram pun, marah pun orang musyrikin, nak bakar Quran tak boleh. Sebab tak ada, Qurannya semua dalam dada, dalam hafalan. Ya, orang-orang Muslim. Ya, bukan dalam kitab. Ya. Itu kelebihan Al-Quran. Masa itu mereka semua hafal. Yang kita sekarang ni, ya, kita bergantung kepada kitab. Tak ada kitab, ya, nanyalah kita jawabnya. Ya, mana nak diraba, nak dibaca. Ya. Hafal kul wallah ya, dengan kul a'udzu binnas. Ya. Yang hafal tu, yang lain tak hafal. Ya. Apa nak dibaca? Ya. Jadi ya, orang yang menentang ayat-ayat Allah ini la yahfauna an 'alaiha. Tidak mereka bersembunyi atas kami. Tersembunyi atas kami. Maknanya nak lari ke mana? Ya, orang-orang macam nilah. Ya, nak lari ke mana, nak menyeruk ke mana? Oh, dia takut orang beriman bunuh. Contohnya. Ya, kerana perbuatannya. Yalah, kalau nak bersembunyi, nak nyeruk kat mana? Bumi ni bumi Allah. Ya. Hujung yang kamu temui ialah kematian. Nak lari ke mana? Afamay yulqa finnari khairun. Maka apakah orang yang ia dicampakkan dalam neraka itu lebih baik? Aman ya'ti aminan yaumal kiamah, atau orang yang ia datang dengan aman pada hari kiamat. Mana baik? Orang yang dicampakkan dalam neraka ke, ataupun orang yang datang kepada Tuhan dalam keadaan aman sentosa, tak ada debar-debar dada dia,
Ya, tenang, ya. Tenang saja. Ya. Muka berseri-seri, tak ada gelisah. Mana lebih baik? Bandingkanlah. I'malu ma syi'tum. Beramallah olehmu apa yang telah kamu kendaki. Buatlah. Carilah jalan. Kalau kamu kufur, lakukanlah. Tanggunglah kalau kamu kufur. Kalau kamu beriman, beruntunglah kamu. Beramallah mengikut kehendak kamu. Innahu bima ta'maluna basir. Sesungguhnya dia, yaitu Allah, dengan apa yang kamu kerjakan amat melihat. Mana Allah tetap melihat apa yang kamu kerjakan. Itu sifat basir Allah Ta'ala. Kadang kita beramal, orang tak nampak. Tapi kita yakin, yang nampak ialah Allah. Kita pentingkan orang nampak. Kita pentingkan ialah keikhlasan kita kepada Allah. Allah yang nampak. Ya? Baik, sambung lagi ayat yang ke-41. Innal ladzina. Sesungguhnya orang-orang yang, itu di awal ayat ya, dia gunakan inna, dia tak boleh gunakan anna, dia gunakan inna. Jadi innal ladzina, ya, di awal ayat. Ya, sesungguhnya orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka. Bizikri, dengan az-zikri, dengan az-zikri. Letak dalam bracket peringatan dash Al-Quran. Jadi az-zikri ini salah satu nama daripada Al-Quran, az-zikri. Jadi daripada perkataan zikir, ingat. Jadi peringatan. Yang dimasukkan ialah Al-Quran. Lama manakala ja'ahum, telah datang ia kepada mereka. Wa innahu, dan bahawasanya ia. Saya terjemah di sini, inna di sini, ya, bahawasanya. Inna ni bukan ikut dia nak ikutkan dalam ayat ni, dia bukan tengah. Dia ni rangkap baru, ya. Bukan penyambung, ya, dia rangkapan baru. Jadi dia punya alamma ja'ahum, itu dah satu rangkap. Jadi wa innahu dah satu rangkap lagi. Jadi sebab itu dia gunakan inna. Dan kenapa saya terjemahkan bahawasanya tak ada sesungguhnya? Sebab depannya ada lam. La kitabun, ya. Lam tu. Jadi lam nak terjemah apa? Sungguh, ya. Jadi wa innahu, saya ulang, wa innahu, dan bahawasanya ia, la kitabun, sungguh kitab aziz yang mulia. Baik, semak semula. Innal ladzina kafaru bizikri. Sesungguhnya orang-orang yang telah kafir mereka dengan az-zikri, iaitu dengan Al-Quran ini. Lamma ja'ahu, manakala telah datang ia kepada mereka. Quran dah sampai, pengajaran Quran dah sampai. Tapi mereka kufuri, ya, dan mereka tidak percayai apa yang terkandung dalam Al-Quran. Bahkan dia katakan, ya, Quran di dalamnya penuh dengan cerita-cerita dongeng, cerita-cerita orang dahulu kala. Ya, Quran banyak perkara tidak adil, macam-macamlah dikutuk. Ya, lalas, ya, mereka pijak-pijak Quran, ya, dan di antaranya jadi kesat untuk najis. Ya, di antara lagi mereka bakar Quran. Macam itulah. Ya, mereka nak lepaskan geram mereka, kebencian mereka terhadap Quran. Ya, ini dikatakan orang yang kafir, ya, dengan Al-Quran manakala sudah datang kepada mereka. Innahu la kitabun aziz, dan bahawasanya ia, iaitu Al-Quran ini, sungguh kitab yang mulia. Ya. Bagi kita,
Ya, orang Islam, perbuatan itu adalah perbuatan yang ya, menghina agama kita. Jadi kita orang Islam mesti ya berbuat sesuatu, tunjukkan kemarahan dan kebencian kita kepada perbuatan itu. Ya. Kita tidak heran, engkau bakar pun kita ada kitab banyak lagi. Ya, kalau nak lagi ambillah. Kita tidak heran, tapi perbuatannya menghina tu, ya, kita patut tentang. Ya. Sekadar Quran nak dibakar tu kita ada banyak Quran. Ya. Baik, sambung lagi. La ya'tihi, tidak ia datang kepadanya. Tidak ia datang kepadanya al-batilu, oleh yang batil, bracket yang salah, mim baini yadai, daripada hadapannya, baina yadai itu sekalikan terjemah ya, hadapannya, min daripada baina yadai, dihadap, daripada baina yadai, hadapannya, wala dan tidak, min daripada khalfihi, belakangnya. Tanzil, turun. Min daripada hakim yang amat bijaksana, hamid lagi amat terpuji. Semak semula. La ya'tihil batilu min baini yadai wa ma wala min khalfihi, dan tidak ia datang kepadanya oleh yang batil daripada hadapannya dan tidak daripada belakangnya. Jadi biasa kalau diletak bahasa tidak ni, ya, biasa kita fahamkan dan juga. Kalau juga tu cantik, ya, dalam bahasa kita lah. Tidak ia datang kepadanya oleh yang batil di hadapannya dan juga daripada belakangnya. Apa maksudnya? Ya, maknanya, ya, tidak ada kitab sebelumnya kitab yang ia dustakan ataupun yang sesudahnya kitab. Seperti Al-Quran dulu pun, kitab dulu didustakan. Ya, kitab sekarang pun ya didustakan juga. Ya, semuanya itu, baik kitab Taurat ataupun kitab Injil yang mereka ya dustakan itu, tanzilun min hakimin hamid, turun daripada yang maha gagah lagi maha terpuji, iaitu turun daripada Allah, baik kitab Taurat ataupun kitab Injil yang sebelumnya. Dan yang sesudahnya kitab Al-Quran turun daripada Allah, yang mereka ya tunjukkan kebatilan, datangkan kebatilan, ataupun mereka dustakan bahasanya. Semuanya adalah turun daripada Tuhan yang maha bijaksana lagi maha terpuji. Baik, ya, untuk Quran sekadar itu dulu. Kita sambung dengan pelajaran yang selanjutnya, yaitu pelajaran sorof. Saya buka. Baik, tamrin berapa kita belajar hari itu? Sampai tamrin berapa? 16. Baik, kita buat semakan tamrin yang ke-16. Lafif. Tamrin lafif ni maknanya dia punya huruf mutal di akhir, ya. Dua di akhir. Sebab itu kita tengok wazan dulu. Apa bab dia? Babnya fa'ila yaf'alu fa'i, bukan fa'a, ya, bukan fa'ala, fa'ila. Jadi contoh yang dibagi dulu ialah qawiyah sama dengan timbangan fa'ila. Ya, yaqwa.
Ya, yakwa. Qawiyah yakwa. Ya, yakwa asalnya yakwayu. Jadi oleh kerana hujungnya ya tu, ya, tidak dibunyikan. Jadi yakwa saja. Ya. Baik. Itu maknanya kuat, teguh. Ya, perkataan qawiyah itu mana kuat. Baik, kita ikut tamrin pula hari ini. Kita sebut tamrin yang dah dibuat. Cuba semak semula. Pertama, dawiyah. Dawiyah maknanya sakit. Ya. Dawiyah mudhari'nya apa? Ya, dua. Masdarnya dawan. Amar idwi. Nahi. La tadwa. Oh, silap. Buat pembetulan ya, bukan idwi, idwa. Dia punya contoh tu betulkan. Oh, yang ini. Saya bagi yang lama tu agaknya tak ada pembetulan. Okey. Buat pembetulannya, ikwa, contoh dulu ikwa la taqwa. Sebab jadi amarnya kena betulkan idwa la tadwa. Kena betulkan. Ya, idwa. Ikwa la taqwa sama. Buat pembetulan. Sebab dia wazan yaf'alu bari atas. If'al. Jadi if'al tu kena ikwa. Macam tu. Ikwa la taqwa. Dawiyah idwa ya. Idwa la tadwa. Yang lain betul. Yang amar saya kena buat pembetulan. Amarnya amar nahi saja buat pembetulan. Semua bari atas. Okey. Isim fa'il. Dawin isim maf'ul. Madwiyun. Makan. Madwiyun. Yun. Makan zaman. Madwan. Alat. Midwan. Madi majhul. Duwiya mudhari majhul. Yudwa. Okey, nombor 2 makna sesat, ghawiya. Ya, ghawiya mudhari'nya yagwa masdar ghawayatan. Amar nahi kena betulkan. Apa dia? Igwa la tagwa. Isim fa'il, isim maf'ul. Ghawin maghwiyun. Makan zaman alat. Ya. Magwan, migwan. Madi majhul, mudhari majhul. Huwiya yugwa. Itu makna sesat. Nombor 3 makna layu. Zawiya layu. Zawiya mudhari'nya masdar zuwiyan. Amar nahi. Izwa la tazwa. Isim fa'il, isim maf'ul. Ya, zawin mazwiyun. Makan zaman alat. Mazwan, mizwan. Madi pula. Madi majhul, mudhari majhul. Zuwiya yuzwa. Ya. Kalau disebut zawiya layu kot nama orang. Ya. Maknanya layu. Yang layu. Okey, nombor 4, lawiyah dengan makna bengkok, ya. Bengkok. Lawiyah mudhari'nya yalwa, masdarnya lawan amar nahi.
Ilwa la talwa. Ejaan ilwa tak ada ya ya. Alif lam waw saja ilwa ya. Alif lam waw saja ilwa. Jangan letak ya pula. Ilwa la talwa. Isim fa'il, isim maf'ul. Lawin malwiyun. Makan zaman alat. Malwan, malwan, milwan. Madi majhul, mudhari majhul. Ya. Luwiya yulwa. Okey, nombor 5 dengan makna binasa ya. Binasa. Tawiya, mudhari'nya apa? Tawiya yatwa. Masdarnya tawan amar nahi. Itwa la tarwa. Isim fa'il, isim maf'ul. Tawin matwiyun. Makan zaman alat. Matuan, matuan, mituan. Okey. Madi majhul, mudhari majhul. Tuwiya yutwa. Ya. Okey. Itu makna binasa. Kemudian yang akhir makna ada. Ada ikut contoh ada. Ya tak ada titik. Tak ada titik. Tak ada titik. Kalau tak ada titik tak ada bunyi. Yang ada bunyi kita letak titik. Macam madi majhul, tuwiya. Tuwiya contohnya. Kan bunyi kan? Okey, nombor 6, rawiya dengan makna dahaga. Rawiya mudhari'nya yarwa. Ya. Kemudian masdarnya rayyan. Amar nahi. Irwa la tarwa. Isim fa'il, isim maf'ul. Rawin marwiyun. Makan zaman alat. Marwan, marwan, mirwan. Madi majhul, mudhari majhul. Ya, baik. Kita nak minta satu makna mengikut wazan. Makna binasa. Binasa kalau madi? Telah binasa ia mudhari. Ia binasa masdar. Kebinasaan. Ya. Amar nahi. Nahi, jangan kau binasa. Isim fa'il, yang binasa. Isim maf'ul, yang dibinasakan. Makan zaman alat. Masa binasa, tempat binasa, masa binasa, alat binasa. Madi majhul, telah dibinasakan ia. Telah dibinasakan ia. Mudhari majhul, ia dibinasakan. Ya, untuk latihan akan datang, latihan yang ke-17 ya. Bab dia mudhari'nya tak ada yaf'alu ya. Mudhari'nya madinya sama fa'ila, mudhari'nya yaf'ilu ke bawah, yaf'ilu. Dan buat catatan dalam latihan yang ke-17 yang diberi ya. Ada nombor latihan tu nombor 5, tu kena buat pembetulan tentang masdar ya. Masdarnya ikut madi. Madinya waw faqaf, masdarnya juga waw faqaf. Untuk akan datang ya. Ikut madinya waw faqaf tu waw maknanya waf kon. Di sini terbalik.
waqfan. Jadi masdarnya ikut madinya fa dengan qaf. Sebab masdar itu sudah tersilap. Ya, dia qaf baru fa. Masdar dia. Faham tak? Terbalik. Dia punya titik tu. Titik tu terbalik. Ya. Jadi tu buat pentulan yang nombor 5 saja. Ya. Masdar dia buat pembetulan. Ikut madi dia. Madi dia kan fa qaf. Ini qaf fa pula. Terbalik. Ya. Tak perasan. Ya. Okey, itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama, insya-Allah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala